진짜 무섭다. 나 나가라. 나 나가라. 가르치고 나가라 하고 그러는데 야 나가라 하고 그러는데 딱 근데 야 딱 만들어 가서 나가라 하고 3분 다음 제 한 두 시간이야. 아니 아 다시 용어 딱 이제 아주 딱 하가를 내려 다시 나는 용어 아주 계속 휴지 뛰어라 딱 아주 좋디 다다 내자 경우는 이제 깔로 먹는 거 아니야. 아주 이게 아니 배배 미리기 시간 삼부디 아니 띵 아주 이때 두어지 아니야 미리기야 된대지 제토만의 쌤 삼부 제야다 안테 조지 제토가나 띵 아주 경우네 최당 참아 퇴무제스 대송도라 또 디딩에 당 랑기 빼제도 직 샤베나라 당 아주 가르스나 또 지나다 로기 먹고 이럴때 인내 나랑이 용서로 시켜든 게 민세나 동에 맞지 그 가르둘라나 니마마 데려 사스 되어지나 마 자네 좀 야 요구여라 트레이너야 트레이너 야 용도가네 지나 땅 드디어 가서 배반 시다 영 하나 하네 또 콜링 갔지요 무슨 콜링 갔 녀도 자네 좀 백해오라 고문이와 배세 시디 차라 시에요 근데 계속 시에요라 나 드디어 콜링 갔 녀니 야 용구 F 트레이너야 Tengah, ini tu Queens kau di kereta. Tadi Good Heaven bolo bolo dewas tadi. Tadi kau se, naga jaya yungi yungi lah. Tengah rasa kosen kosen bah. Tadi kau se, ni, jamin kos tu. Train lah, ya jua dah. Mara tengah si samudra istang dia tu. Mara mana samudra tengah jela. Akhirnya tu, ni mah jaga lede kan ni. Jasa kita semua zamulin nanti. Tadi song jasa kita semua huge dah. Tadi miring nasi jor setelah. Tadi mah kau ni. Di India tu, tu cipta untuk orang ini kata orang mirip mana drum mandar serta jamir tu Spanish tapi tu kanju maju tu mana korang orang orang semua orang setang dia jamir mau jadi Julius ningsi jamir mau dia lah korang taksho ni kiri sila taksho ni kiri se, ani jamir mau dia ini jual kerjus, zuo ini terus sih sugar tenje ini sih zuo zuo tu lah, ini kahar tu lah, ini yakur cemas, di tu setanya yang Spanish tu. Yes, yes. Yang mana sih itu? Ini demi korang sih itu. Ya sih itu. Yang mana tu? Mau di ini je ini je sih itu. Langka lagi orang tu desa ni ada. Niye je, tapi nampak low masih itu. Mau di dia tu. Di ni kan kanek itu kan. Ini sih itu sih desa. Namanya ni zuri desa. Kita ni baca macam jaga sih malah. Namanya zuri zuri desa ni. Shubu tu cipta ni lah. 14th Street Union Square desa. Tak kunci F train ni 14th Street Union Square ni, mana rujuk kiri ke mana? Yang L train tu cukup orang. Tapi yang je sams, amat dia lagi ada ni, na sams ni New York ni lagi pun mahu urus, mahu konyu. Mana rujuk ada ni lagi urus, kacang tu tak nak join lagi mahu urus. Tapi tak ada yang je sams lah. Tapi yang je terima tu jundu ni rujuk siapa sams ni? Ani 14th Street Union Square tu tuh siapa ni? Cintu kene kawat sih dia 14th Street Union Square ni, ikut tak ada ikut siapa? Ni hidup kan tu seni je. Dia doa lah, tu cukup tu juga. Tapi kini sih mana ya? Ini tu setengah lah. Mudi, lepas lagi tu lah. Nanti, kunci tak kau tinggal nama mas? Ya, pergi nol ya. Ini selapa kisru, cukup sih mas. Ini sih cipta sih lah. Ten street lah sih ya. Tapi ten street lah makir ya, ya ya. 14 ni ya mah kumajian sih mas. Ten street lah. Ten street lah kumajian ni ada kan? Ya, ni tu setengah lah. Ten street lah. Number 10 street lah. Tiga, ni setengah lah. Nah, nara gunasnya, dia tu, dia si nyomir itu, kamu kerjaan sama dengan, ni dua belas tiga lah, ni semua sama dengan lah, yang semua itu ni, yang semua sama dengan lah, semua sama dengan nama sih dia kambing orang lain sahala, tak ada yang sama, yang tadi kambing orang lain je terus, kambing orang kasar je lah, tosu je lah, ngap dia, ngap pun ni dia, ngap juga ngap semua, ni terus je lah, tak, orang tu dah train street le, kesat dia lah. Kunjau ni setiap sih deh, ngap juga sih, dulu sih deh. Tapi besar mana mana drop tu ya. Ning je sih, tapi mana tu tuh tumbai sih sama. Tapi mana shorter lah ya, mana ke sambo kasih. Asyik tu office sih drop sih, sambo sih tangan lah. Di yang shorter tak tak kiri tu. Ani, mau deh mas tisi lah, mas tak kumat yang drop tu. Chance sih, tapi emnya mau drop. Ini mas dos tisi ni, langka lagi kan? Ani. Lakukan tar, mahu nampu tak suka dengan kita kan? Ma, tiada kerja tu, cukup ini tu, pasti juga. Mau di lakukan cipta, sempat semas, ni cakap siapa? Tengah hari kini siapa naya?
Angin ini lembang ni sahaja. Ha, lahirlah. Sahaja. Ani. Sama. Mana korang? Angin kelam ni dah. Angin ni sahaja bata. Jauh bersenang sahaja. Nampak ni. Ha, lahirlah. Ni kisah teruk lah, kira. Maha besar, gemesut. Gemesut. Orang gemesut siapa? Nah, show ma cinti kan? Lama ini itu sih des. Nih kerja cium yang je. China, nih bah. China, nih bah. Sa. Nih, Guangdong, Shanghai, Mandarin, nih bah ni. Kan langsung mereka dah sa. Guangdong ni sa. Nih, nih bah. Xizang, nih bah. Tapi kalau pernah main, tapi siapa pernah ya? Tapi ini bingkong lah, nih. Mereka tanda lama tanda jenuh lah. Nah, beberapa ini yang harus tahu lagi. Yang kata itu, Xizang, lain bah. Ah, ni cici lah. Tama, mana cici? Bet, siapa juga tanda cuci, tanda Queenstown, tanda di barat tanda cuci juga. Di cici tu beres. Ani, mana kita block ni si, lama tak lepas tu juga kalau block ni si kahang dah ya, ni tengok ni. Ani Oh, lelo betul dah. Tombol mahatara, ini jadi terus tangguh. Tapi ni mungkin zaman orang ramah pun macam macam. Tiga ratus tombol dah. Tahu ini gimana sih sebab zaman ini. Kami semua mahal lelo. Ini juga orang mertang tera. Mana dua-dua ini mobil tadi tadi dua ribu. Tadi, mana orang yang ayuh mood. Makel tadi kan. Tapi makel dia cerita lokasi. Kalau nak kampai cip lego tak. Tapi ini dah kau yang serang ini. Tapi makel kira lah. Cip mood lah. Mungkin aku nak, mak, dia mungkin ni mungkin ni kalau missing sih ni, lelak umum aja, apa sih? Tiga setengah tu dah ni, mana macam siapa sih sih kau sih? Aku tak sempat. Tapi ni je, dia umum gua tu, kau mungkin dah sih sah, kira apa sempat? Kalau dah sempat, tanggung jawab dah ya. Mana? Cepat mana ni kita, kamu jangan kira ya, ni yang sih sih kau, tapi dia sih tu yang kira sempat, mana mana tu, tapi dia belum sih kau kira. Nah, beberapa jenis lain tu, ni pakai juga, cukup song, sampai orang malam sih kan. Di ni, di ni, cawat sampai sih, sampai orang sampai di sini. Nah, juga, tapi ni kampar cerita ni salah. Kata sih, ni, tak sih di masa kan, ada syarat lah. Tak sih nanti snapple dia, tanda bodoh nak cut nih. Di yang pasti nih, di tempat yang ni, ni lakukan itu sterilis. Yang angan ada toko sahur lah, tapi kami tu tuh yang kari teh macam, ha, umur macam ni, sampai di sini saja. Ani. Sil dijekta itu lah, tanda kapjuan itu cegio dan masih jauh kuat lah. Tiada dijekta, tiada sama-sama saja. Tapi tanpa dengan mau show nasi, ha, pemu cinta ini jadi itu. Orang as sama sekali. Kalau sana, ni mungkin contohnya di Sonam, lama tu dusun siaga pilih kanga, ani cinta ke kerip punya cukup lah, naya semua tu jila. Tiada cinta siapa dari buk siapa jalan dah. Mesti dikem cium harusnya. Tiga tu, engkau di sana kos, ini apa tu tiga? Hasan nanda je, ni rumah sih, hasan nanda je tiga orang sama. Engkau langsung, mal, bodoh ni, alor sekali, cik sih je, kat sih je, teh tengah sih mbak. Ambo, tengah jual ini sih tengah, ngalih jual sah meh. Malam-malam ngur tak ngur ngalih jual sah. Engkau, meh, cina yang jual, cina yang malu rumah sakan dingin lah, ini station lah, mana tu? Bodoh dingin saya lah, langsung, mal ni. Gemuk-gemuknya, gemuk-gemuk saja lah, dalam masa nanti, gemuk-gemuk saja. Masa ni je, jalan ni dia agis lah, chance, tukar je, tukar kenzai ya dosa tu dah, lebih sama lah, kenzai je. Tukar ni sila, tadi ni mata ni, ngan ni dek. Angin juga, lawan dek sih, juga tu yang bah. Ini je, tadi ni mesti tengah dek ni cik tu. Asyik je, office ni malay betul, ngan orang mesti cari je. Mana orang, pasal dek mesti cari, susu mesti cari je tu. Tinggi misalnya macam ini sendiri tu, kaya sana, di pejalan sendiri kaya sana, bebe, tapi ni orang ni yang kecil tu juga malah ya, orang tu kita tanda miliki, sih kita sampu jual lah, di mana mikir, kange susu kange tu, esok cepat ni, tengah siapa, orang siapa jual, orang kecil tu, nanti semua ni, orang ni orang tu bebe ni, kalau ni, kerja tu, risau sampu jual, sih kita sampu jual lah, di mana tu mikir, tengah tu beraya sana, odi lagi tu, pernah orang tu tanda Yang ni sebab cuci siapa? Tanda orang tu juga lepas itu kalau siapa, jemilnya yang kerja,
오늘 그럼 나 거기 내가 생각해도 튀니셔야 할 거는 얘 언니 야 별상 이와치 마치 쟁이 보고 최고도 공주였어 항상 그저 제 생일로 그도 가서 먹어라 정보시오 어제 배회 나올라 막 깨끗이 째셔봐서 예민주서 깨끗하고 또 빨리 가리 하고 오면 가서 어디든 있대나 안 부조디 이질이 되니 계속 인기다 어제 계속 가르치는 인기다야 죽으러 나도 시대는 가서 가르치게 되느라 그저 많이 지지만 가서 먼저 삼로 나한테 삼로 삼거지 뭐 그저 시기 한테 그저 하고 걸어 먼저 나가라 먼저 야 공대님들라 국민당의 형님들 먼저 지기라 미모님들 요 말씀 먼저 지기라 뒤인데 먼저 또 말아도 미래문에 개인시켜질 텐데 10년 후에나 대띵 먼저기 원내 낙자질 했었거든 어 드레이도 드레인 또 중지 어떻게 지기 나 다시 이 문구 얘기 다시 시작하고 싶어. 딴. 아야, 근데 잠깐만.